Assalamualaikum, selamat pagi. So, hari ni cuaca agak teruk pagi tadi. Angin kuat atau hujan, lebih kurang pukul 8 tadi dia turun. So, lah dah jam 9.30, cuaca dah baik. Tak bawa orang jauh pula ni. Mai pada tengok lah. Tak boleh tengok. Kita daripada kita kalau okay, mai daripada KL lah. Abang KL lah. Duk pi mana Sungai Besi ke apa muat KL. Okey, player nama apa? Nama dia Fazil. Fazil. Hello. Hafiz. Oh, ada buat video ni lagi. Tu, tiga lagi player kita nama apa? Nama saya Najmi. Najmi. Dan nama Jai. Jai. Faizal. Berlima ni ah. Berlima. Dua cancel. Dua cancel lah minit tinggal berlima ni. So kita dah sampai spot pelaman, spot pertama kita. Kita nak anchor buat bottom. Anchor dulu kita bottom. Kalau magic sebelah tepi lah. Kebaikannya bottom. So cuba dulu kat sini. Moga murah rezeki kita kan ni. Cuaca dah baik. Alhamdulillah. Okay. Anchor pun dah turun. Boleh turun meh. Rambut leader ladung kai. Okay. Mari sini aku nak ikat. Okay. Specialnya. Okay, dah turun. Jik. Lem bottom. Rambut bottom pun dah siap. Dah lagi berapa rambut bottom? Ada 3-4 lagi yang aku dah buat siap. Kita boleh pun ambil lah. Jom, kita pula turun. Jik. Tak ada apa-apa. Jik turun-turun sering makan lah. Tak ada nak jik pun. Lesen. Tak ada luar dali. Hei. Tekor nak lesen boleh tidur lah. Sampai-sampai tak lanjut lagi. Dia pelari lah. First cash. So, lepas saya ni tak ambil lah. Sebab dia ikan first cash. Jeep pun dah tak ada lah. Pakai jeep yang second hand. Kepala pun dah lekang. Dia dah bercalak lah. Jeep kehabisan stok. Kehabisan stok. Bagi lagi. Sampai-sampai terus makan. Tak ada buat apa. A few moments later. Tam yang makan. Loh, apa goyang benda? Ih. Tam berat saja. Ketam tu. Berat saja apa guncang tu dak? Dia ketuk-ketuk tak lari pun. Kepanawan. Diam-diam. Tak sah. Ya, udah kecil lah. Dah. Alah ayah ni. Cepat. Cepat dah. Cepat dah apa? Ada lagi? Oh, ada. Tanda. Sikit tu, bawa. Sikit dah tu. Naikkan. Sikit je. Dah.
Tak apa, kami drive balik. Dapat kesian lah. Dapat kedua. Oh. Apa telegram. Gambar. Leten. Ni gambar. Bagi gini. Bagi panas. Kita layan, Pak. Ni kan nak balik. Okey, Pak. Lain. Pejuk, tengok belakang. Tengok. Tak relax, elak. Ha, drag cantik tu. Jap, tengok on the way. Cuba, pop. Tak jaga jangan belit tali lain ya. Tonggek sikit. Tonggek sikit. Sorry. Selamat rahim. Angin cantik saya. Ulu ya. Belit dah. Yang ni ulu. Terbelit-belit. Kena bagi laluan ni. Tuah ni kena buka. Tidak ti benang-benang putui. Bok tepi. Tu ikan timba tu bos tau. Pasang. Oi, besar. Masak. Masak. Ambil ni. Tiba. Bok. Bagi. Besar mana gini? Besar. Nenek, kiri. Alhamdulillah. Wow. Besar. Besar lagi dia. Apa tadi? Lesen apa tadi? Lesen besar. Kita buat. Besar. Ketak. Buka pin. Tidak, ambil lomba je. Tak. Wah, akhirnya. Sampai. Sampai dah. Sebab kena. Minta kita pula. Tak apa, aku tidur lah. Ambil dulu ni. Ya, mari tu sini. Ya. Yeah. Alhamdulillah. Sedap tengok antara itu. Tuh, wah. Tak parah tu. Lenguh sangat. Lenguh. Ada pesat perut. Lenguh. Buka tu mat. Nak tahu ikan kita lah. Kita ambil ikan galesian ni lah. Balah pulak. Garau. Cantik, Bob. Garau. Allah. Karam. Tibok. Karam. Gugur, Bob. Gugur. Gugur, Bob. Tadi tak agak tanda. Agak tu. Ikan makan kiri ni ah. Kita buat tak ada ini. Pegang makan, Bob. Tak lama apa ada. Ha tu. Ha. Dapat juga. Ani tukun. Dapat tukun. Budi tadi duduk tukun ni. Tak berambut kan buat untuk hang kan? Bottom. Tiga dia kali-kali. Dia emok. Aduh. Ni awak je pandai mancing. Dia keluar asap dia sambar atas ni. Keluar dari bawah tadi sambar kat atas. Mantiap. Langin dia. Aku tukang sahur lagi ni. Ada persen. Tu rasa ada persen. Aku punya udang tak lupa lompat. Udang aku tak lupa lompat. Udang tak lupa lompat ni macam gas. Angkat atas sambang lah tu. Atas lagi ni. Abang bawa tak tu apa macam tu kena dicukup. Gua cukup. Tarik naik atas sambang.
Eh, esok lah ambil gambar je. Anceng lah dulu. Jadi eh, tanggut tak belakang lah. Tak belakang. Eh, tanggut, tanggut. Bok. Tanggut, tanggut. Ha, dia tu. Gerut. Ha, tengok. Tak apa, simpan kat depan lah. Kuat depan lah, angkat kuat ni. Kalau baru makan lagi. Duduk dan diam. Thousand years later. Ya, ya, hujan pak. Waktu jihad sini. Hahaha. Eh, mana? Gigih tu, mengenai hujan. Mengenai hujan. Gigih. Gigih. Ada baju hujan tak apa. Yang tak ada hujan pun. No, lagi gigih. Tu kena strike dalam hujan lah. Oh. Demi lesen bini. Jangan kunci ketat sangat. Nak abut ikan nanti lucu. Ada. Dia. Oh, luar lah. Jatuh lah. Masa luar lah. Masa luar. Puh, jatuh. Jatuh. Mau jatuh tadi. Bawa aku buat TikTok FYP video. Tengok. Dah tak ada. Strike dah hujan. Hang burung. Hang lebih. Hang lebih. Kau nak strike lah hujan. Kan. Keluar. Apu. Aloh. Aloh, masuk bawah. Keluar. Oh, lagi. Tak mau keluar. Okey, keluar. Lagi. Apu. Sekati. Hati je. Tak bosan je. Nyok dalam sebab hujan. Tekom ngai pada dalam kabin. Hei. Dua hari nak hujan serak demam. Hari ni tak boleh nak main hujan.
Terima kasih makan dua orang syok ni. So, mari kita cari boron. Panggil lama hidup, geng. Lama hidup. Jadi dia dapat kalender 90. Rod, poison, 7C, P1.7, real, economy punya. Saya 2,000. Line 20 LB. Kenapa settle? Dah sangkut tak? A few moments later. Baby. Ya, yeah, flat baby. Boleh buat geli-geli? Boleh. Ambil syarat. Bapak dia datang sekejap ni. Sekarang kalau hujan tadi, ambil anak-anak kalau saya ikut dengan rapu tu. Habis tu, habis hujan. Ayah berhenti, dia pakai sudah. Okay, 4 tadi ke 5. 3 jam out. Tau. Aku tu dah jati. Nak aku tepak 3 gram, 5, 3 gram. Hai. Ikan apa ikan? Ikan. Semua musuh. Selang. Ikan tu lah selang tu. Clear? Clear. Okay tu, kami buat dua. Hasil ni tu lah. Sejuk. Tu tengok. Hasil buat satu. Along. Hai. Nampak dia pun. Kalah kami lah. Awal-awal tadi kami kalah. Bila rebang bila ni? Makan banyak bila. Bila rebang. Pak eh, next time. Jom, abang.
Terima kasih banyak. Okay, cepat ni. Terima kasih. Orang jauh main hari ni. Wika nangis tadi tu nak buat gulai kedai kat timur. Apa yang tak nak naik? Nangis banyak tak boleh naik. Tapi nangis dua ekor tak, tak dapat naik. Tak ada ikan nak bawa oleh KL. Ada buti je kan orang makan. Jom balik dulu kan. Alright. Jumpa lagi next time. Assalamualaikum. Assalamualaikum.